Selamat pagi. Hari ini kita teruskan bab 7 bahagian 2. Okay, sebelum ini kita sudah tahu apa itu unjuran otogen iaitu imej yang terbentuk pada suatu sata apabila unjuran garis dari objek berserenjang dengan sata tersebut. Dan kita pun sudah tahu unjuran otogen atau imej pada sata itu tidak semestinya menggambarkan objek sebenar. Contohnya di sini objek sebenar PQ okay, panjang macam ini. Tetapi bila dia dijadikan unjuran ortogon, dia akan menjadi lebih pendek. Sama juga dengan raja 2. PQ lebih panjang. Tetapi bila dia diratakan okay, dari pandangan atas ke bawah, dia akan jadi lebih pendek. Jadi unjuran ortogon tidak mewakili objek yang sebenarnya. Okay, sebenarnya bukan sahaja panjang sisi. Saiz sudut pada unjuran ortogon pun berbeza mengikut arah pandangan. Jadi hari ini kita akan uji statement ini iaitu panjang sisi dan saiz sudut pada unjuran ortogon berbeza adalah mengikut arah pandangan dia. Jadi kita tengok dulu muka surat 44. Okey, bahagian kita nak uji panjang sisi. Okey, lukis unjuran ortogon bagi objek dari arah pandangan dan tentukan panjang garis yang dinyatakan sama tak dengan unjuran ortogonnya. Okey, jadi kita akan lukis unjuran ortogon untuk objek ini dan kita akan tengok panjang RS dia. Adakah eh, RS adakah sama dengan jadi RS di sini 2.5 sebab dia mesti sama dengan PQ kan. Jadi sekarang kita nak lukis unjuran unjur ortogon unjur dia. Kalau kita pandang daripada X, ini yang kita nampak. Dan dia ada bahagian yang menonjol ke depan iaitu T. Okay, kita akan nampak macam piramid, dia bentuk cross. Okay, jadi kita labelkan dan kita uh, labelkan juga ukuran dia. Okay, dan kita dapati SR dia sama juga 2.5 cm. Jadi daripada pandangan X jarak RS adalah sama dengan objek yang sebenar. Okey, jarak daripada RS dari X sama juga dengan 2.5. Okey, sekarang kita tengok B pula, sekarang kita nak uji garis HI cuba tengok di objek garis HI di sini. Panjang dia adalah 3.6 cm. Sekarang kita nak lukis unjuran ortogon dia jika kita pandang dari arah X. Apa yang kita dapat? Sama tak dengan 3.6 cm? Jadi jika kita pandang daripada X, okay, image atau okay, satah yang paling besar adalah ini. C D E F di mana dia bertindih dengan K A B I J dan bahagian H I J D. kita tak boleh nampak saiz sebenarnya tetapi dia akan dipendekkan menjadi ke okay, bahagian yang saya tunjukkan ini. Jadi ada tiga lapisan yang akan bertindih menjadi unjuran otogen kita. Jadi kita akan lukis garis lurus di dalam bentuk ini dengan jarak BA ke satu garis di tengah dengan jarak 1 cm. Okey, kemudian itu sahaja sebab bahagian atas juga melambangkan GH kepingan yang di tengah ini. Jadi sekarang kita label, kita label lapisan yang terbelakang dulu. F E D C Kemudian kita label GH. Okay, ini kita tak boleh label sebab dia memang tak wujud titik ini. Dia bertindih dengan JI. Jadi sekarang kita label pula lapisan yang terakhir. JI AB. Jadi sekarang kita masukkan semua ukuran. Okay, sini 4, sini 3. Memandangkan JB atau IA sudah 1 cm, jadi pastinya GJ adalah 2 cm. Okey, jadi HI adalah sama dengan GJ, jadi dia pun adalah 2 cm. Okey, jadi HI pada unjuran ortogon adalah 2 cm. Tetapi sebenarnya adalah 3.6. Jadi jika kita pandang daripada arah X, dia adalah tidak sama. Okey, sekarang kita tengok C pula. Okey, sekarang kita nak uji panjang TU. TU sebenarnya 2.5 cm dalam unjuran ortogonal macam mana. Jadi kalau kita pandang daripada x kita akan nampak k okay, v u y w di mana dia bertindih dengan satu garisan y sorry xd di tengah. Jadi ini yang kita akan dapat dan kita akan labelkan w v u y dan y sorry xd yang bertindih di tengah. So, kita labelkan ukuran dia, kita tahu Okey, W Y macam 3 cm, Y U 2 cm. Jadi jika Y T terletak di tengah, maka VT dan TU akan diseparokan menjadi 1.5 cm sahaja. Jadi TU dalam unjuran autogen kita adalah 1.5 cm. Tapi sebenarnya 2.5 cm. Jadi dalam kes ini, okey saiz unjuran otogen bagi TU juga tidak sama dengan objek sebenar. Jadi sebagai kesimpulan, kita boleh dapati panjang sisi suatu objek berbeza mengikut arah pandangan. Kadang-kadang dia sama. Kalau kita tengok daripada arah pandangan yang lain, dia boleh berbeza. Okey? Okay, sekarang kita nak uji pula saiz sudut. Jadi untuk latihan sini, kita tak payah Lukis ikut panjang yang sebenar. Kita boleh lakarkan panjang dia, tetapi kita kena ikut sudut yang betul. Jadi untuk contoh di sini kita kena guna protractor lah. Okay, jadi kita nak lukis uh, tetrahedron ini. Okay, jadi apa itu tetrahedron? Okay, sebenarnya dia adalah satu bentuk yang macam piramid tetapi hanya ada tiga satah condong di atas satah mengufuk dia. Jadi, ini satah condong. Ni satah mengufuk, satah condong di belakang dan satah condong di sisi satu lagi. Okey, ini kita panggil tetrahedron triangular pyramid. Okey, jadi mungkin kita tak berapa nampak Okay, saya ada satu sampel di sini. Saya boleh dapatkan tetrahedron yang sama dengan uh, gambar ini apabila kita potong. Ini ialah pemadam saya lah. Saya potong gini, lepas tu saya susun macam ini, samalah bentuk dengan okey, uh, 2A kita. Dan saya susun atau saya pandang daripada X ini yang saya akan nampak. Nampak apa? sudut tegak. Segitiga bersudut tegak. Okey. Jadi sekarang kita nak lukis ini. Sebab dia adalah pandangan daripada X. Jadi apa yang kita dapat adalah uh, T, W dan U bertindih dengan V. Dengan sudut W, V, U. Kalau dia bertindih, kita akan assume that dia sebagai sudut tegak. Jadi kita dapati dalam unjuran ortogon dia WVU adalah sudut tegak. Okey, tetapi sebenarnya 61 darjah. Jadi untuk 2A kita dapati sudut pada unjuran ortogon berbeza dengan objek sebenar. Kita tengok B pula, sekarang kita nak uji sudut NQP. Sudut ini, 57. Kalau kita pandang daripada atas ke bawah ini yang kita nampak. Okey, jadi kita labelkan. Okey, semua bucu bertindih dengan okey, satah yang berada di bawah dan kita dapati dia ada dua sudut tegak seperti objek. Dan sudut NQP NQP sama dengan objek iaitu 57. Jadi sudut unjuran ortogon dalam kes ini adalah sama dengan objek. Yang terakhir, okay, kita nak uji sudut FBC pula dari pandangan X. Jika saya pandang daripada X, okay, walaupun apa yang saya nampak adalah ABFE, tetapi saiz dia sebenarnya mengikut CDFE. Okay, jadi ini yang kita nampak okay, dan untuk DC dia akan bertindih dengan AB. Okay, jadi sudut untuk setiap bucuk adalah sudut tegak. Dan kita nak uji sudut apa? FBC. FBC. Jika dia bertindih, kita akan assume that dia sebagai sudut tegak. Jadi dalam uh, unjuran ortogon kita, FBC adalah 90 darjah. Tetapi sebenarnya hanya 35 darjah. Jadi dalam kes ini adalah berbeza. Dan daripada aktiviti tadi kita dapati saiz sudut suatu objek juga berbeza-beza mengikut arah pandangan. kadang sama tetapi kalau kita tengok daripada arah pandangan yang lain dia berbeza pula. Okay, jadi itu sahaja untuk hari ini. Okay, buatlah buku kerja satu. Oh sorry sini salah. Okay, buku kerja 1, muka surat 44 dan 45 sahaja. Okay, snap gambar muka surat 45 untuk disemak. Jadi, itu sahaja untuk hari ini. Sekian, terima kasih.